folk Melayu sangat besar. Selain daripada religi, kepada folk Melayu sana, menjadikan satu yang unik dalam dokumentation Melayu daripada orang yang emphasize music rock balik kepada folk Melayu, dan di dalamnya ada religi, nilai keagamaan. Itu power je. Kalau siapa belajar tentang art of music kan, sebab dia di Malaysia, translation untuk seorang translate satu muzik dengan menggunakan rock and blues, kemudian balik kepada folk dan kepada religi. Dan kepada religi. Bukan mudah. Migration yang sangat besar bawa Wing dan Search. Dan kemudian fasa yang saya fikir genius apabila dia keluar solo album dia, di mana dia bawa folk, dia bawa religi, kemudian diangkat satu lagi world music. Satu yang unik dalam dokumentation Melayu daripada orang yang emphasize music rock balik kepada folk Melayu, dan di dalamnya ada religi. Translation untuk seorang translate satu muzik dengan menggunakan rock and blues, kemudian balik kepada folk dan kepada religi. Dan kepada religi. Bukan mudah. Dia bawa religi, kemudian diangkat satu lagi world music. Itu M. Nasir untuk saya the only yang capai jenis.